negaraku. Negaraku, tanah tumpah negaraku, rakyat hidup bersatu dan maju, rahmat bahagia. Anak bulan dan bintang melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi Malaysia. Bintang pecah 14 melambangkan perpaduan 13 buah negeri dan wilayah persekutuan. Warna biru tua melambangkan perpaduan rakyat Malaysia. Warna kuning melambangkan warna DYMM Raja-Raja. Warna putih menandakan kesucian. 7 jalur merah dan putih melambangkan keanggotaan 13 buah negeri dan wilayah persekutuan. Warna merah melambangkan keberanian. Ini adalah bendera Negeri Sembilan. Saya akan membaca maksud bendera ini. Warna kuning pada bendera membawakan maksud DYMM Raja. Bahagian tiga segi yang berwarna merah bermakna rakyat. Sementara bahagian tiga segi yang berwarna hitam bermaksud datuk-datuk undang bagi luak-luak yang menjadi bahagian-bahagian negeri ini. Ini adalah lambang pengakap. Saya akan membaca maksud lambang ini. Bintang pecah 14 melambangkan 14 buah negeri di Malaysia. Anak panah pecah 3 melambangkan persetiaan pengakap. 2 bintang pecah 5 melambangkan 10 undang-undang pengakap. Ikatan buku sila melambangkan persaudaraan pengakap. Anak bulan dan bintang melambangkan agama rasmi Malaysia iaitu agama Islam. Saya akan membuat ikatan buku sila.